Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan tiga ingin membentangkan tentang kajian kes sistem pendidikan di Malaysia dan prinsip-prinsip falsafah pendidikan dari tokoh falsafah pemikir Asia Timur dan pemikir Amerika. Kumpulan kami terdiri daripada Nur Ayu Shazwani, Jamila Al-Husna, Muhammad Nur Hadi, Fatin Hazlin, Nur Hanani dan Muslini. Baiklah saya Fatin Hazlin akan membentangkan tentang pendahuluan aa, di mana aa, dalam kajian ini pendidikan adalah satu sebuah satu sistem dalam sebuah kehidupan yang mengandungi aktiviti-aktiviti berkaitan dengan pembentukan dan perkembangan ilmu, kemahiran kerohanian dan jasmani manusia. Aa, umumnya pendidikan itu hanyalah bentuk-bentuk latihan bagi membentuk diri individu, masyarakat dan negara sesuai dengan realiti dan cabaran semasa. Jadi di Malaysia, uh, matlamat dan hasrat pendidikan itu dapat dilihat dalam pembentukan sebuah falsafah pendidikan. Okey, kita lihat pula falsafah pendidikan adalah bidang yang mendalami asas pemikiran di dalam di sebalik pendidikan di mana ianya merangkumi tujuan, nilai dan juga matlamat pendidikan. Am um, dalam laporan ini, kumpulan kami mengkaji tentang sistem pendidikan di Malaysia dan prinsip-prinsip falsafah dari tokoh pemikir Asia Timur Tengah dan pemikir Amerika. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Ayu Syazwani binti Rosmidian. Saya akan membentangkan tentang analisis konsep falsafah John Dewey dalam pendidikan. John Dewey adalah seorang tokoh pendidikan, tokoh falsafah pendidikan yang sangat berpengaruh dalam sejarah perkembangan pendidikan moden. Pemikiran Dewey tidak hanya terhad kepada pendidikan semata-mata tetapi juga merangkumi bidang psikologi, sosiologi dan falsafah yang memberi impact besar kepada cara pendidikan pendidikan dilaksanakan di seluruh dunia. Falsafah pendidikan Dewey berlandaskan prinsip pragmatisme yang mengutamakan pengalaman sebagai pusat pembelajaran dan melibatkan pelajar secara aktif dalam proses pendidikan. Salah satu konsep utama dalam falsafah Dewey adalah pandangannya terhadap pendidikan sebagai proses hidup. Menurut Dewi, pendidikan adalah proses hidup dan bukan penyediaan untuk kehidupan masa depan. Ini bermaksud bahwa pendidikan harus relevan dengan kehidupan pelajar yang memberi mereka peluang untuk belajar daripada pengalaman sebenar dan memberi mereka kemahiran serta pengetahuan yang boleh digunakan dalam kehidupan sehari. Dewi berusnya konsep Alsafa John Dewey adalah pengalaman sebagai terus pembelajaran. Pendidikan ialah konsep pembelajaran berasaskan pengalaman ataupun experiential learning. Dewi percaya bahwa pembelajaran yang sebenar berlaku apabila pelajar terlibat dalam pengalaman yang memberikan makna dan relevansi kepada mereka. Dalam pandangan Dewi, pengalaman ini bukan saja tentang apa yang mereka tentang apa yang pelajar lakukan tetapi juga bagaimana mereka mentafsirkan dan menilai pengalaman tersebut. Dewi menegaskan bahwa melalui pengalaman yang menyeluruh yang dengan melibatkan rasa ingin tahu, penyelidikan dan refleksi, pelajar akan dapat mengembangkan pengetahuan yang lebih mendalam dan dapat memanfaatkan pengetahuan tersebut dalam situasi yang berbeza. Seterusnya, John Dewey juga memperkenalkan konsep student-centered learning di mana pelajar diletakkan di pusat proses pembelajaran. Pendekatan ini berfokuskan kepada keperluan, minat dan pengalaman pelajar dalam proses pembelajaran. Dewi menyatakan bahawa setiap pelajar adalah unik dengan gaya pembelajaran yang berbeza. Oleh itu, sistem terakhir sekali adalah pendidikan sebagai konsep sosial dan demokratik. Jun Dewi melihat sekolah sebagai satu komuniti komuniti demokratik di mana pelajar bukan saja tentang pelajar belajar bukan saja tentang pengetahuan akademik tetapi juga tentang bagaimana bekerja sama menghormati pandangan orang lain dan menjadi anggota yang bertanggung jawab dalam masyarakat. Dewi percaya bahwa pendidikan harus menyediakan peluang kepada pelajar untuk mengamalkan nilai-nilai demokratik dalam kehidupan mereka. Pendekatan ini bukan sahaja memberi tumpuan kepada pembangunan intelektual pelajar tetapi juga mempersiapkan mereka untuk menjadi warga negara yang bertanggungjawab dan berdaya saing dalam masyarakat yang semakin kompleks dan berbagai. Seterusnya, kumpulan kami memilih Imam Al-Ghazali sebagai tokoh untuk analisis konsep falsafah dalam pendidikan kerana beliau merupakan tokoh besar Islam yang banyak mempengaruhi pemikiran falsafah dan pendidikan di dunia Islam. Falsafah pendidikannya berasaskan pandangan bahawa pendidikan bukan sekadar alat memperoleh pengetahuan tetapi proses penyucian jiwa, tazkiyah al-nafs dan pembentukan akhlak bagi mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Dalam bukunya Ihya Ulum Al-Din, Imam Al-Ghazali menjelaskan bahawa Ilmu adalah cahaya yang membimbing manusia kepada kebenaran dan hanya ilmu yang diamalkan dengan ikhlas mampu membawa seseorang kepada keimanan yang sejati. Beliau bukanlah tokoh yang memperkenalkan konsep ilmu fardu ain dan fardu kifayah tetapi beliaulah yang merupakan tokoh yang memperjelas, memperluas dan menyusun konsep itu dalam konteks ilmu dan pendidikan. Ilmu fardu ain iaitu yang wajib bagi setiap individu dan ilmu fardu kifayah yang penting bagi kepentingan masyarakat. Pembahagian ini kemudiannya menjadi asas sistem pendidikan Islam tasci dan terus digunakan sehingga kini. Pembahagian ini menonjolkan keseimbangan antara dimensi rohani dan duniawi sesuai dengan matlamat pendidikan Islam untuk melahirkan insan seimbang. Selain itu, Imam Al-Ghazali menekankan peranan guru sebagai murabbi bukan sekadar penyampai maklumat tetapi pembimbing akhlak dan rohani pelajar. Guru perlu menjadi contoh teladan, mendidik dengan kasih sayang serta menanam nilai keikhlasan dan tanggungjawab. Falsafah Al-Ghazali turut menegaskan kepentingan adab dan niat tulus dalam menuntut ilmu. Prinsip ini boleh mencerminkan pandangan idealisme yang menekankan kebenaran dan nilai mutlak serta essentialism yang menegaskan pendidikan berasaskan asas moral dan intelektual untuk membentuk insan seimbang dari segi jasmani, rohani dan akhlak. Assalamualaikum dan selamat sejahtera nama saya Nicole. Saya akan membincangkan mengenai beberapa penerapan Falsafah Dewi dalam uh, konteks tempatan antara penerapan Falsafah beliau iaitu pembelajaran berasaskan pengalaman pendekatan berpusatkan murid, pembentukan masyarakat demokratik aktiviti praktikal dan pengkritikan terhadap sistem tradisional Falsafah Dewi Percaya bahwa pendidikan adalah proses pembentukan manusia melalui pengalaman, ini bermaksud pembelajaran berlaku melalui interaksi langsung dengan dunia luar dan aktiviti yang bermakna, bukan hanya melalui hafalan fakta. Selain itu, falsafah Dewi memajukan konsep berpusatkan murid, di mana fokus utama adalah keperluan. Dan minat pelajar, hal ini telah menjadi asas kepada banyak kaedah pengajaran modern yang mengiktiraf setiap murid mempunyai gaya pembelajaran yang berbeza. Seterusnya, falsafah dewi berpendapat bahwa pendidikan yang bertujuan dalam membentuk masyarakat demokratif. dengan hal yang demikian sistem pendidikan di Malaysia. menekankan kemahiran berfikir secara kritis, kolaboratif dan tanggungjawab sosial yang dianggap penting dalam melahirkan warga negara yang berdaya saing dan juga bertanggungjawab. Okey baik, seterusnya kita ke slide bahagian penerapan pemikiran Imam Al-Ghazali dalam konteks tempatan. Jadi, yang pertama adalah keseimbangan antara ilmu duniawi dan juga ukhrawi. Sebagai tokoh yang berpengaruh, pandangan Imam Al-Ghazali tentang pendidikan tidak hanya membentuk uh, pemikiran generasi terdahulu, tetapi terus relevan dalam hala tuju pendidikan Islam pada era moden. Inilah. Jadi penekanan Imam Al Ghazali tentang keseimbangan antara ilmu duniawi dan ukhrawi menjadi asas kepada pembentukan individu seimbang dari segi intelek, emosi, rohani dan jasmani. Kemudian kita masuk kepada bahagian yang kedua iaitu kepentingan ilmu. Pada kajian uh, menurut kajian Nawawi pada tahun 2022, ia mengatakan falsafah pendidikan Imam Ghazali menekankan kepentingan ilmu dalam pembentukan individu berakhlak dan beradab. Menurut uh, kajian daripada Aisyah pada tahun 2001 pula, beliau menegaskan bahawa pendidikan berperanan penting dalam membentuk cara hidup dan pemikiran sesebuah bangsa sebagaimana yang dihuraikan oleh Imam Ghazali dalam uh, penulisannya. Kemudian um, kita masuk yang ketiga aktiviti praktikal. Imam Al-Ghazali beliau juga menekankan bahawa pendidikan dan pembentukan akhlak perlu bergerak seiring secara teori dan praktikal. Pendekatan ini diterapkan dalam kurikulum pendidikan Islam di Malaysia melalui komponen adab dan akhlak seperti topik kebersihan diri ataupun uh, tanggungjawab Contoh program seperti kem bestari, solat ataupun kem uh, program pendidikan nilai Islam mencerminkan, mencerminkan pendekatan tarbiyah Imam Ghazali yang menekankan pembimbingan melalui contoh dan latihan yang berterusan. Seterusnya, kita ke bahagian terakhir iaitu pembinaan akhlak. Kajian oleh Khairani Zakaria pada tahun 2012 mendapati bahawa kaedah pembinaan akhlak yang diperkenalkan oleh Imam Al-Ghazali diaplikasikan secara berkesan dalam program tabiah di sekolah-sekolah agama berasrama contohnya di negeri Kedah dengan skor minimum 4.21 iaitu tahap tinggi ini menunjukkan falsafah Imam Al-Ghazali masih relevan dan diamalkan dalam konteks pendidikan semasa di Malaysia secara keseluruhannya pemikiran Imam Al-Ghazali sejajar dengan falsafah pendidikan kebasaan atau singkatannya FPK yang menekankan pembangunan insan seimbang dari segi jasmani, emosi dan rohani. Okey baiklah, kesan dan cabaran untuk kita terapkan falsafah John Dewey dan juga falsafah Al-Ghazali kepada sistem pendidikan kita negara kita Malaysia. Kesan-kesannya adalah di mana John Dewey memberikan kesan yang positif di mana meningkatkan keupayaan pelajar berfikir secara kritikal, kreatif dan inovatif. Uh, John Dewey uh, menekankan uh, pendekatan pembelajaran berasaskan pengalaman yang mana pelajar digalakkan untuk meneroka, bertanya dan menyelesaikan uh, masalah dunia sebenar Bagi Dewey, pengalaman biasa manusia dalam dunia harian adalah satu-satunya sesuatu realiti uh, yang sentiasa ada pada manusia dan juga uh, kita memerlukannya Okey, dari segi falsafah al-Ghazali pula, kesannya aa, terhadap aspek pembentukan akhlak dan nilai moral dalam sistem pendidikan. Di mana aa, melalui kurikulum pendidikan Islam dan pendidikan moral, pelajar kita aa, haruslah dilatih untuk menjadi insan berakhlak mulia, berdisiplin dan berjiwa seimbang. Jadi, ajaran agama perlu dididik secara bersepadu merangkumi ilmu pengetahuan, amalan dan penghayatan berasaskan tauhid. Uh, Okey untuk kesan untuk cabaran pula apakah cabaran kita kita dapat uh, simpulkan iaitu ada tiga cabaran yang kita hadapi yang pertama uh, kita rasa mencabar untuk mengekalkan keseimbangan antara nilai pragmatis barat dan juga nilai spiritual Islam memandangkan negara kita adalah negara yang mempunyai pelbagai jenis kaum berbilang bangsa dan juga agama. Yang kedua kita mempunyai cabaran untuk melaksanakan pembelajaran secara aktif dan kreatif kerana pendidikan Malaysia masih bersifat uh, tradisional ada beban silibus yang perlu dicapai dan juga penilaian uh, murid berasaskan uh, peperiksaan yang ketiga, pengaruh teknologi dan globalisasi merupakan cabaran kita untuk mencapai falsafah pendidikan kebangsaan sebab selalunya tidak selaras dengan nilai yang ditekankan oleh Al-Ghazali. Ketidakseimbangan fokus antara ilmu akademik dan juga sahsiah bercanggah dengan saranan Imam Al-Ghazali yang menekankan keseimbangan ilmu dan amal. Terima kasih kepada rakan setugas. Saya Nurhanani binti Ahmad Syapawi. Saya akan meneruskan pembentangan ini dengan membentangkan cadangan dan penambahbaikan. Cadangannya adalah pemberkasaan kepada pembelajaran berasaskan projek atau lebih dikenali sebagai Project based learning PBL. Hal ini kerana PBL dilihat dapat membantu dalam melahirkan insan yang holistik seperti mana yang digariskan dalam falsafah pendidikan kebangsaan. PBL telah pun wujud sebenarnya cuma perlu diperkasakan lagi di sekolah-sekolah di Malaysia. Satu daripada pembelajaran abad ke-21 yang mana sangat praktikal dan relevan untuk kita aplikasikan dalam sistem persekolahan di Malaysia pada waktu sekarang. Perkara ini juga bertepatan dengan falsafah Dwi yang menekankan pembelajaran berpusatkan murid. PBL ni dicanangkan sebab apa? Sebab dia memenuhi empat elemen uh, dalam falsafah pendidikan kebasaan iaitu jiri, uh, jasmani, emosi, rohani dan juga intelektual. Dan ia juga bertepatan dengan falsafah Dewey dan juga falsafah Al-Ghazali. Okey, macam mana PBL ni kita nampak dapat uh, mencapai ataupun ikut falsafah pendidikan kebasaan dan juga sama juga dengan apa yang uh, Uh, ada dalam falsafah Dewey dan juga falsafah Al-Ghazali. Okey, saya bagi contoh dalam projek kita semula di sekolah. Okey, dari segi inteleknya apa yang murid dapat? Apa yang murid belajar? Okey, kalau dari segi projek kita semula, murid akan belajar tentang apa kepentingan kita semula? Apa kesannya kalau kita tak buat kita semula? Apa kesannya pada bumi? Apa kesannya pada manusia? Pada haiwan, alam sekitar dan sebagainya. Itu dari segi intelektualnya apa yang mereka akan belajar. Kalau kita lihat dari segi jasmani pula, kita nak buat projek, pastinya kita perlukan perancangan. Kita kena bina, lepas tu kita kena jalankan projek tersebut. Jadi,nya perkara-perkara ini memerlukan uh, murid uh, melaksanakan dan ini akan melibatkan jasmani. Jasmani pelajar. Uh, untuk co sebagai contohnya apa yang mereka akan buat dalam projek ni? Contoh adalah mereka akan buat contohnya tong sampah. Tong sampah yang berbeza mengikut kategori bahan-bahan uh, buangan. Uh, selain tu, mereka juga mungkin akan buat simulasi kepada murid-murid uh, lain atau mungkin juga kepada komuniti. Uh, itu adalah contoh yang akan melibatkan just money. Dan elemen yang seterusnya adalah emosi. Macam mana uh, projek ni melibatkan emosi? Contoh, bila kita bekerja dalam kumpulan projek, kita pastinya akan bekerja dalam kumpulan, bekerjasama. Dan apabila bekerjasama dalam satu kumpulan kita akan berbincang. Dalam berbincang mesti ada orang kata apa? percanggahan pendapat. So dekat sini kita akan melatih dan mendidik murid untuk mengawal emosi mereka dengan baik. Macam mana mereka nak orang kata macam mana mereka nak tackle bila ada perselisihan pendapat uh, pendapat mana yang kita nak pakai macam mana kita nak kawal tak boleh marah-marah so dekat sini mereka akan belajar dari segi emosi mereka dan elemen yang selain uh, elemen yang seterusnya adalah elemen rohani macam mana kita nak terapkan elemen rohani dalam pro projek ni sebagai contoh uh, projek buang uh, projek kita semula tadi uh, macam mana elemen rohani tu ada dengan kita melalui uh, projek tu kita dapat didik sebenarnya jiwa murid tu sebenarnya untuk jaga kebersihan sebab kebersihan pun sebahagian daripada rohani uh, akhlak yang baik buang sampah di tempat yang sepatutnya uh, itu adalah contoh kepada uh, mengapa uh, kita mencadangkan PBL sebagai salah satu uh, elemen untuk menambah baik sistem pendidikan di Malaysia